Kita telah muafakat mengeluarkan kenyataan melalui pimpinan Pakatan Rakyat menghargai keputusan PAS untuk kekal dalam Pakatan Rakyat dan keperluan menggantikan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Selangor. Mali pimpinan juga mengambil maklum dan menghargai pencalonan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail dan Yang Berhormat Muhammad Azmin Ali untuk jawatan Menteri Besar. Bagaimanapun, Yang Berhormat Muhammad Azmin Ali menegaskan bahawa beliau kekal menyokong keputusan Parti Keadilan untuk menamakan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail sebagai calon Yang Berhormat Menteri Besar baru Selangor. Maka dengan ini, Pakatan Rakyat akan meneruskan proses untuk menyembahkan keputusan ini kepada Kebawahduli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Selangor, ditandatangani oleh YAB Lim Guan Eng, Susah Agung DAP, Tuan Haji Muhammad Sabu, Timbalan Presiden PAS dan saya sendiri.